Teacher, how Mm-hmm. to change the name? I know. But go on laptop or phone. Laptop. On laptop. They You are the go, same. you see, you go the thing, right? You see your the name, right? I You go see the name back. there. So this one, I nak tunjuk dekat Aj pasal yang lepas punya. Eh, jangan tidur, bangun. Aj. Eh, bukan tidur lah. Okay. Kalau Aj tengok kan, jap. Oh, what is this? Okay. Oh, swimming. Jap. Lambatlah, dia macam hang sikit. Okay, Aj, kalau... So, what happened to Netherum? Sekejap eh. Dia macam lambat sikit lah. Okay. Ni. Pop. Sekejap. Dia hangs. Kalau pasal minggu lepas pengukuran, dia ada dua tau jenis. Sama ada kita akan ukur luas ataupun kita akan ukur isi padu. Okay, kalau luas ni, kalau yang Aj tengok kan, luas, lagi satu isi padu. Sekejap. Pilih. Teacher, can we type in my buku test? Apa? Can apa? Type in my buku test, can I? Ah, okay, okay, boleh. I tunggu sekejap. Okay. Teacher. Mm-hmm. Can you hear me? Okay, boleh. What page is this? Unit 6 kot. I'm not sure tapi dia pengukuran. I rasa 6. Tak silap I. Cuba tengok. Betul tak? Hmm, dia hang. Only six weapons. Pengukuran betul tak? Mitra? Mana Mitra ni tak masuk ni? Tak boleh pula tukar nama Mitra, I tak tahu lah. Mitra tak boleh pun tukar nama. Cannot. Cannot. There's no only one type. Okay, wait, I teach you. You go back, right? And then you will see that your name and one part, the teacher number, okay? You go yes, the name. That one is now only. Now yes, don't have ready. Okay, Mitra, Mitra. Mitra, Mitra nampak tak kat dekat, kan nampak gambar kan? Gambar teacher, gambar Aj, gambar Mitra kan? Okay, Mitra tekan dekat yang ada line hitam, tekan dekat you punya gambar, ada tiga titik, tekan gambar tu, lepas tu pilih rename. I boleh contohlah, I tunjuk eh. I rename lah nama I. Okay, contoh. Sekejap. How? Haa. Haa, tu tengok nama I Hanis je. Faham tak? Aku kan ni selalu terkeluar topik lah. Again, tell again. Okay. Okay, tak kisahlah, tak kisahlah Elsa 2 ke, Elsa 4 ke. Sekejap, ni I nak recap balik. Pasal minggu lepas kan pengukuran kan. Okay, so Aj dengan Mitra tengok ni. Ada dua jenis tau pengukuran. Sama ada kita akan tengok luas. It's padu. Ni bawah pengukuran tajuk dia. So kalau go down. Okay, sebelum go down, I nak beritahu dulu ni. Okay, yang tu kan. Okay, so korang kena tahu kalau luas ni maksud dia besar sesuatu kawasan. So kita pakai sentimeter squared ataupun meter squared ataupun kilometer squared ni.
Okay, kalau ni centimeter square. Okay. Centimeter square ataupun meter square ataupun ni kilometer persegi. Kilometer square nama ni in English lah. So kalau nak contoh, kalau ada gambar rajah buku, benda yang 2D macam pencil box ni, nampak ni? Pencil box ni kita akan kena pakai 2D dimension. Pencil. Aha. So kalau this one kita akan pakai 2D buku, 2D buku. 2D quad ke? Kita akan pakai, dia tak semestinya 2D, tapi usually kalau 3D, 2 dimension. 3D. Kalau 3D, kalau 3D contoh mac 3D eh. Okay, 3D contoh macam okay, contohlah. Contoh macam kotak ni, nampak tak? Mitra dengan Ais, nampak tak kotak ni? Kan? Yes. Okay, this kotak, kalau Mitra ataupun Ais isi dengan air, air kosong ke apa, itu kita pakai isi padu. Faham tak? Kan saya kata tadi ada dua. Satu luas, lagi satu isi padu. Kalau isi padu, this one. Isi padu tu, as long as you dalam satu bekas, you fill dengan gas ke, solid ke, liquid ke, itu you akan pakai isi padu. Like this one. Ha, ni, contoh ni. Nampak ni? Isi padu. So, nampak ni? Ni kan tiga dimension. Dalam air kotak susu, dalam botol. Hey, teacher, you got show us before. Apa? The down one. The down one you got show us. The up one also. Aha. You got show us before. Oh, you nak, okay, nak suruh scroll balik ke maksud Mitra? No. I dah show kan hari tu kan? Hari tu kan dah ajar pengukuran kan? Betul tak? Yes. Haha. Ni nak recap balik sebab kiranya Mitra dan Ash kena tahu satu luas lagi satu isi padu. Okay. Sebab kalau contoh soalan, soalan dia akan keluar macam ni tau. Kalau soalan pengukuran, nampak tak? Ada tak nampak this gambar? Science, this one science. Sekarang science. Ha. Yes. Mitra, bring your science book set. Tambi. Tambi. Dah. That one was a slot. Tambi. Mitra. Mitra Ash. Mitra Ash dan Payung. Tengok ni. Okay. Kan tadi I just nak recap balik pasal pengukuran tu. So Mitra tahulah ada luas satu, lagi satu isi padu. So kalau luas tu contoh macam pencil box ni, ni kita pakai cm squared, sentimeter persegi. Okay, kalau isi padu contoh macam ni kan, ni already is this measurement ataupun ni, contoh ni. Nampak ni? Nampak tak botol air ni kan? This measurement. Aha. The measurement. The measurement dah. Ha. Measurement in. Dalam in English measurement. You take your ruler and measure things. Yes. Tu betul. Tapi dia bagi. Tapi dia bagi tahu. Dia bagi tahu macam lagi mendalam. Maksudnya you boleh pakai centimeter, you boleh pakai meter ataupun kilometer. Kalau isi padu macam ni, nampak tak air, nampak tak botol ni kan? Mitra Ash nampak tak botol ni? This one, dalam ni ada liquid, ada cecair kan? Liquid ni, air kosong ni. So dia kira isi padu. Kalau isi padu, Mitra dengan Ash boleh pakai mililiter ataupun liter. I bagi contoh. Okay, so kalau Mitra dengan Ash tengok ni, soalan ni, ni sebab soalan ni macam simple sikit lah untuk pengukuran ni. Okay, dia suruh padankan kukur isi air is for the downy thingy cylinder. Nampak cylinder tak? Cylinder menyodokkan. Dia suruh ukur alat ni dengan fungsi dia. So ni pembaris, neraca spring ni yang selalu untuk letak berat. Yang ni silinder biasa yang kita pakai meniscus nak tengok. Yang ni jam. Okay, so mana satu yang ukur isi, okay, kita tengok yang first dulu. Okay, mana satu antara empat gambar rajah ni yang akan ukur isi padu air?
agak-agak Mitra. Teacher, the cylinder penyakut. Penyukat. Silinder penyukat. Yes, yes. Okay, so, jap. Alah. Dah sekolah, Kak? Ya, betul. Yeay. Okay, this one, silinder penyukat ni untuk ukur isi padu air. So, boleh pakai mililiter ataupun liter. Okay. Kalau teacher, this one I know. This one I know. Go down. Go down. This one, the jam run. Okay, itu ukur masa. Okay, kalau yang ukur jisim ni pula, yang mana? Ukur jisim ni, nama lain dia berat. Contoh macam kita nak timbang berat badan kita, kita pakai kilogram, pakai gram. Yang mana satu? Go down. Ada jam randik je, silinder penyukat. Ni neraca spring ni dengan pembaris. Mana satu yang Mitra dengan Ash rasa yang akan ukur jisim. Jisim ni berat lah. I know the neraca spring. Neraca spring. Okay. Neraca spring ni, contohlah. I bagi contohlah. Teacher, you ask if Ashpreet want to tell any, okay, you call us who's the name. For example, you call me. So you mute Ashpreet. If you call Ashpreet, you mute me, okay? Okay. It is all okay. Need to mute. Okay. The person don't know, another person can say, okay? No, mute. No mute. Okay. Just quietly. Okay, Mitra Ash. Mute. Okay, I nak bagi tahu ni untuk dua-dua. I tak nak mute siapa. Okay, ni kan. Nama dia neraca spring. Kalau korang perasan, ni kan panjang ni. Lepas tu dia macam ada tergantung macam ni kan. Okay, kalau dia kan dikata dia ukur jisim ataupun berat. So maksudnya kalau contoh Mitra ataupun Ash letak barang macam macam hanger ke. Korang akan gantung dekat bawah ni. Hanger nak gantung baju. Nah, no. Pencil? Faham tak? Ruler. I nak tunjuk cara macam mana neraca spring ni dia boleh ukur jisim ataupun berat. Berat. Kilogram lah. In kilogram ataupun gram. Okay, yeah. Last kali. Menggunakan masa. Is the watch. Go down. Is the watch. The watch. Dia watch mana ni? Ha, jam randik punya, betul? Yeah. Okay. Okay, next ni. Okay. Ni kan I cakap tadi. Kita kan dah belajar luas. Kita dah belajar isi padu. So, luas ni. Kalau Mitra dengan Ash tengok kan. Sekejap. Kalau Mitra dengan Ash tengok ni. Hop. Okay, nampak tak? Ni. Okay, dia kan daun. Okay, dia tekap daun ni. Dia tekap kat kertas graf. Lepas tu korang kena kira berapa kotak yang penuh. So, dapatlah berapa luas dia. So, kalau contoh macam ni kan. Dia kira tik-tik-tik ni ada 15. So, maksudnya jawapan dia 15 cm. Teacher, I mean, Ashpreet. Yes. You see my name? Okay. Elsa yang Frozen 2. Okay, Elsa Frozen 2. Okay. You will have Elsa. Okay. Ashpreet, put your E is a capital E. You put shifters, you press shift and then you put E. Don't let go the shift. You change your, put your. Okay. I want to out of this meeting. Okay, Mitra Ash, Intan Payung. Okay, ni. Okay, I tanya Mitra dulu, lepas tu I tanya Ash. Boleh? So, kiranya I mute Ash kejap. Okay, so ni Mitra, I akan lukis gambar raja. Lepas tu I nak Mitra kira berapa luas dia. Kan tadi Mitra tengok kan ada gambar raja daun dekat kertas graf kan. So contohlah, I lukis daun lah. Okay. So Mitra kena jala. Ha? Berapa?
serigala. Eh, bukan, bukan. Itu pasal sains yang tumbuhan. Ni, I nak Mitra kira berapa kotak yang penuh dalam gambar rajah ni. Dalam ni, ni daun sebenarnya. Ah, ni daun lah, buruk sikit lah. So, I nak Mitra kira berapa square dalam ni. So, kita nak dapatkan jawapan dia. Berapa jawapan, berapa kotak yang penuh. Lepas tu, bawah dia, sentimeter persegi. Macam tu, macam tu soalan dia. Kalau dia keluar. Kalau dia suruh kira berapa, berapa luas permukaan ni. Berapa luas permukaan daun ni soalan dia. Faham tak? So, Mitra kena kira berapa ni. You kena tick berapa kotak yang penuh dalam dalam daun ni. Macam tu. So, soalan dia akan jadi macam ni lah. Berapa? Okay. Berapa soalan dia? Oh. Okay. Berapa luas permukaan daun ni? Macam tu lah. So, Mitra ataupun Aish, korang kena kira berapa kotak dalam daun ni. So, Mama, Mama, come and see. I don't know what is this. Faham tak? Aish, faham tak? Okay, this one. 10. 10? 10? You sure? Huh. Okay. Yes. I kira tau. Okay. Satu. Satu. No, Charlie. Aish, Aish dengar tak Aish? Dengar cikgu. Okay. Ni, Aish faham tak yang teacher tengah tanya Mitra? Faham. Okay. Sekejap eh. Okay, ni. Okay, ni maksudnya. Kan tadi, kan tadi. Yes, ini. If I correct or not. Sebab Aish, okay. You kata 10 kan tadi kan? So ni, ni nak kira berapa luas permukaan daun. So, 1, 2, 3, 4. Wait, wait teacher. Teacher, wait teacher. I not to count yet. Ha, cuba kira betul-betul. Yang mana kotak dalam daun ni. Mitra, Aish. Yes, teacher. Okay. Aish faham tak soalan yang I tengah tanya Mitra ni? Saya tak dengar. Tak dengar. Okay. Ni, okay. Soalan dia macam ni. Dia tanya, kan tadi kita dah belajar dua. Luas. 26. Berapa? 26. Okay, eh. Sekejap, eh. 26. Okay. 26. Okay, kejap, eh, Mitra. 27. Mitra saya 27. Okay, macam ni. Ash dengar ni. Ni, dia tanya berapa luas permukaan daun. Sebab tadi kita dah belajar dua. Satu luas, satu isi padu, kan? So, kan yeah. I lukis daun ni ke atas kertas graf. So, tadi Mitra, dia kira berapa kotak yang penuh dalam daun ni. So, Mitra dengan Aish, korang kena kira berapa dalam ni. So, Aish tadi dia jawab 26. Faham tak? So, nak dapatkan ni jawapan berapa sentimeter persegi. So, I kira 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Wait, teacher. I never clown yet. Eh, tadi kata 26. Ingat, ni, Mitra dengan Aish kena kira yang satu kotak ni. So, dalam daun ni, berapa kotak dalam tu? Macam tu, kalau nak kira luas permukaan, dia boleh pakai kertas graf. 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Jangan kira kotak yang kecil tau, Intan Payung. Korang kira kotak ni, yang satu nampak ni I lukis. This thing. Satu kotak, satu kotak besar ni. Bukan yang kecil-kecil dalam ni. Cuba tengok. Cuba kira berapa. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 20, 20, 20. 20. 21.
Ash dapat 20 ke 21 ni? I say 20. I say 21. Ash cakap 20. Mitra cakap 21. Macam tu ke? Satu je eh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 19, 17, 18, 19, 20, 21. 23. I want 22. I say 23. 22 kan? Asal 23 eh? Ha, 23. 23 eh? Sekejap. 1, 2, 3, 4, 5, 6 yang kecil ni 6. Sebab dia kena juga dalam kotak you ni. You say don't count the kecil one. Now you say don't count the kecil one. Kecil, kalau contohlah, I bagi tahu eh, ni kotak kan? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bukan, yang I kata kecil tu. Okay, it is all back and explain back. Okay. 15, 16, 17, 18. Mitra, I cakap kotak kecil tadi tu, maksud I, kotak dalam kotak tu. Faham tak? 9, 10, 11, 12, 13, 14. Just see this all now. 17, 18. Okay. Mitra, tadi tu, I cakap ni. Jangan kira kotak kecil yang dalam ni. Ha, bukan yang tu. Maksud I, I suruh kira kotak besar. 26. Berapa? 25. Aish kira berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Yes, 22. Ah, yes, 22. I mistakenly tell. I count 22. So I thought you. Then I see it's 5. I thought it was 5. I thought. Okay. So, kiranya jawapan dia is 22 cm persegi. Cm persegi ni samalah dengan cm squared. Macam tu. Kenapa dia cm squared? Sebab, okay, korang tengok. Satu kotak ni, satu ni sahaja ni, 1 cm. Yang ni, 1 cm. So, sebab tu dia kata squared. Sebab cm squared, ada dua squared. Ada dua kali cm. Ni satu, ni satu. Sebab tu dua kat atas ni. Faham tak? Aha. Sebab tu dia cm squared. Kalau sebab tu dia cm squared. So kalau untuk pengukuran sama ada soalan dia, dia akan keluar macam contoh dia keluar botol air ke, dia keluar kotak ke, korang kena kira berapa luas dia. Kena tahu yang mana satu isi padu, mana satu luas. Okay. So untuk so untuk yang this one, yang ni je untuk yang luas permukaan. Okay, next. Kan lepas pengukuran, dia ada ketumpatan tau. Ketumpatan ni I ada buat video. Cuba tengok. Sekejap. Can't see the video. Tengok buka lain. Macam mayung. Always recording. Alamak. Never can see inside YouTube also. Huh? Never can see inside YouTube. Oh, that one ah. Ha, what you have that? To type very good tuition. What's that? Nampak tak? What's that? Ni. What's this? Ni, nampak ni? Who ni bekas. This? Bekas. I isi air. Nampak ni? I isi air. So, ni span. Span ni, dia timbul. Betul tak? Nampak ni dia timbul kat atas permukaan air. Ni sabun. Sabun tu tenggelam. Yeah, this one no already. Okay. Tak, I dah tunjuk je contoh. Okay. Yeah. So, since korang dah tahu kan, korang kan pandai kan? Okay. So, yang untuk... Alamak. Tak tahu. Okay,
Okay. So, ni I nak bagi tahu. Kalau korang ada tahu, okay, kan ada benda, kalau kita letak ke atas air, kita boleh tenggelam atau timbul kan? Punch slot. Okay. Teacher, so, soak things and then soap sponge will float. Mm-hmm. And what you call soap will sink. Sink. Okay. So, okay, kan dah tahu sponge ni akan timbul. I won't talk, I will write all the answers in the chat, okay? Okay. Yeah. Boleh? Okay. Ash, sementara okay. Mitra tengah type, dia nak type dekat chat. Okay, ni kira tadi ni adalah ketumpatan. Maksudnya ketumpatan tu is kita nak tahu. Teacher. When you ask a question, you will tell write the jawapan, okay? When I ask the question, for me, so I will type in the chat. Ah, okay. Boleh. Aduh. Okay, ni Ash. Sebab ni Mitra dah tahu kan, okay. Ni kiranya ketumpatan. So dia nak tahu benda tu tenggelam ataupun timbul dekat air. So ni I bagi contoh span, lagi satu soap ni kan. Okay, kalau span ni, tadi kan kalau korang tengok video tu, kiranya dia timbul. So maksudnya dia adalah kurang tumpat daripada air. Maksudnya dia less dense. In English, tumpat ni density lah, dense lah. So anything, kalau barang, kalau kita letak dekat dalam bekas air, dia timbul lah. Dia timbul, maksudnya barang tu adalah kurang tumpat. Kerja yang kurang tumpat daripada air akan timbul. Kerja yang lebih tumpat daripada air akan tenggelam. Okay, so tadi kan ada gambar bekas, lepas tu ada air kan? Okay, lepas tu kan sabun ni dia tenggelam dalam air. So maksudnya sabun ni dia apa? Lebih tumpat. Maksudnya density dia lagi tinggi. Dia lebih tumpat in Malay lah. In Malay lebih tumpat. Because the water cannot go inside the soap. Apa? Nothing. Apa? Nothing. Okay. So kalau benda, kalau dia tenggelam, maksudnya dia lebih tumpat daripada air. Kalau dia timbul, dia terapung, kira dia kurang tumpat daripada air. Okay. Lepas tu, okay. Ni saya bagi contoh, kayu balak. Okay. Kalau Mitra dengan Ash nampak, ni kayu balak ni, dia terapung kan? Kan dia terapung dekat atas sungai tu kan? Okay. Tapi kalau Mitra dengan Ash baling, contohlah baling paku, nails kan, dalam air, paku tu tenggelam ke dia timbul? Timbul. Agak-agak Mitra dengan Ash. Timbul? You sure timbul? Paku kan besi. Betul tak? Tak. Tak, paku kalau kita baling dalam air, kita masukkan dalam air tu, dia akan tenggelam. Tapi kalau korang fikir logik, kayu balak ni dia lagi berat daripada paku. Tapi kenapa kayu balak ni, kayu tu dia timbul, sedangkan paku yang lagi ringan daripada kayu balak dia tenggelam? Kenapa? Faham tak kenapa? Sebab tu semua depends on ketumpatan dia. So dia nak bagi tahu. How to send you the message? Tekan chat eh. Cuba Mitra. I tak tahulah chat. Tapi dia ada chat punya. Tapi I not sure kat mana. Sebenarnya kalau kita buka screen, dia ada. I tak sure lah Mitra. I'm not sure. Pasal tu. Okay, yang pasal tadi tu, kirain dia nak bagi tahu kalau ni kayu balak ni dia adalah dia lebih ke kurang tumpat daripada air, sebab dia sekarang dia timbul. Dia berat. Okey, dia berat betul. Tapi dia timbul dalam air. So dia lebih ataupun kurang?
lebih ataupun kurang. Ni lebih, simbol lebih. Nanti korang belajar masa besar sikit. Nanti korang dah membesar sikit. Kurang? Ni simbol lebih. Lebih, ke? Lebih, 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 lebih. Apa? Lebih. Nothing. Lebih. I think it's lebih. Tapi, korang cakap lebih daripada I kan? Dia lebih jam. Lemak. 4 minutes to go until 45 minutes close. 45 minutes already actually. What's the time? Ada lagi 10 minutes sebab tadi. Kita kan 8:30 in time payung. No, 5 minutes teacher. Now going to be 3 minutes. Okay. Simple je. 3 minutes. Okay, ni. Tengok ni. Mitra Ash. Okay, tadi kan I cakap kalau dia barang ditimbul. Okay, kan dia kata tadi kalau timbul maksudnya objek tu kurang tumpat. So patutnya kayu balak ni kira kurang tumpat lah jawapan dia. Sebab dia timbul. Faham tak? Dia kurang tumpat daripada air. Okay, tu kenapa habis 10:30? Why finish 10:30? Faham tak? Korang kena tengok. Sebab tu ni korang kena, ni nanti korang kena tulis dekat buku. Kena tahu, kalau dia timbul ke air, maksudnya objek tu kurang tumpat daripada air. Which is density lah, tumpat ni is density. Kalau dia tenggelam, dia maksudnya barang tu adalah lebih tumpat daripada air. Okay, lepas tu Okay. Itu pasal timbul ataupun tenggelam. Okay, this one. Ni, apa tak? 2 minutes already, teacher. Habis sekali lagi sikit je. Serius. Lepas 9 minutes. Okay. 5, 3. Tengok ni. Intan Bayu, Mitra Ash tengok ni. 9, ni application dia. 7, nak tengok. Kita apply kat mana tempatan ni. Okay, kalau korang tengok, kalau korang dekat laut, 18, pakai pelampung 19, tak? 16, kalau mandi, 19, mandi dalam air, pakai pelampung tak? 12, 13, 8, Mitra, Ash. 6, 7, 4, 5, 2, 1. Teacher, already finish teacher, 1 more minute. Yes. Tapi belum habis lagi kan? Memang lagi 1 more minute tapi kita habiskanlah last kali lepas tu dah. Okay. Tak, ni yang nak bagi tahu dengan ni. Intan Payung sekalian. Ni yang nak bagi tahu ketumpatan tu punya application ataupun aplikasi. So kalau korang tengok ni pelampung. Okay, pelampung ni kalau kita pakai, kalau kita kat kolam renang kan kita pakai pelampung kan? So kita akan timbul. So dia nak bagi tahu kalau pelampung ni dia adalah kurang tumpat daripada air. Sebab tu dia boleh timbul. Kalau tenggelam, contoh macam kalau kita naik kapal, kan kita akan turunkan sauh kan yang pemberat tu. So maksudnya dia nak bagi tahu kalau sauh ataupun pemberat tu dia lebih tumpat daripada air. Sebab tu dia akan tenggelam dalam air. Okay. So kalau untuk ketumpatan macam tu je soalan dia. Tapi dia punya, okay. Ni I nak tunjuk. I nak tunjuk over already. Soalan. Less than 1 minute. 1 minute. Habiskan lagi sikit je. We got less than 1 minute. Serius? Less habis soalan ni pasti dah habis. Serius? Boleh? Tak nak. And then 5 minutes break and then we come back, okay? Then to watch, play game and watch. Ha, boleh. 1 minute only lah. Okay. I will share YouTube. Okay. Tapi I nak tunjuk ni dulu. Contoh soalan tadi. Contoh soalan kalau dia keluar tajuk ketumpatan. Ni. Okay. Ni tengok eh. Dia bagi tahu. Okay. Ni ada jadual. So dia kata ni ada barang, ni ada objek. Lepas tu ni dia bagi tahu dia tenggelam ataupun dia timbul. Okay. Kalau korang dapat tengok yang this one, span ni dia timbul dekat air. Kalau buah anggur dia tenggelam. Kalau bulu pelepah